Round 4. Switch your boxing stance. Jab, cross, hook, and rear uppercut. We will begin in 10 seconds. 5 seconds. And 1. 2. Defense. 1. 2. 3. Defense. 4. 2. 3. 4. Defense. 4. 3. 3. 4. Defense. 2. 2. 1. 1. 2. 2. 3. Defense. 3. 4. 4. 1. 3. 4. 2. 4. 3. 2. 3. End time.